Hai, assalamualaikum. So hari ini saya nama Jim. Badana, polis, family, prison, run, escape. Jom kita main. Sebelum tu, siapa yang baru masuk jangan macam like, comment, share and subscribe. Okay? Jom kita mula game ni. Oh, jom main. Korang tahu ni. Hello, saya nak main game ni. Tengok. Bola pingpong guys. Ayo jom kita mula. Main. Nak pergi mana ni? Okey. Kita ambil. Ya. Kita buka ni. Tahu lah. Tapi nggak pahat terus. Jom kita lompat. Oh, ni macam banana-banana guys. Banana. Okey, lompat. Okey. Yang stage kedua. Kita buka. Okey. Allah. What is this guys? Eh, dia hilang. Buka. Selamat. Buka tak boleh. Jom kita cari macam. Dah. Oh, ada bola-bola. Adik. Okay. Kita ambil cangkul. Korek tanah. Korek. Kita sampai. Okay. Oh, ada laser. Kalah ya. Kena lompat guys. Saya payah nak. Okay dah. Kita payah lagi guys. Kita payah sangat. Dekat. Lompat lagi. Bisa. Oh, ini macam tema pisang-pisang yang lecis pula. Tema kuning-kuning lah. Sebab kan nama pun polis. Banana polis. Jadi. Di sini. Ke sini. Kita buka pintu. Assalamualaikum. Oh, takut dikejar guys. Oh, sini. Oh, ada gergaji guys. Jadi kita kena tinggi sangat guys. Macam mana? Aku ni kalau boleh. Okay guys, nanti kita nanti kalian jangan lupa like, comment, share, subscribe. Nanti saya akan sambung part 2, okay? Sebab I dah enough. Please guys, kalau tak boleh, I. Okay guys, bye-bye. Jangan lupa subscribe tau. 4 minit je video kita. Bye.